KPM. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Hari ini anda bersama dengan saya, Aiman Sufian akan menemani anda dalam subjek sains pada hari ini. Kita nak belajar berkaitan dengan genetik. Tapi sebelum tu kekalkan penjarakan fizikal kalau nak bercakap pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Alright, jom kita kenal dengan guru kita terlebih dahulu. Kita saksikan profil. Alright, kita bersama dengan Cikgu Raimi. Apa khabar Cikgu? Salam baik, Alhamdulillah. Cikgu Terusin. dari... Cikgu, cikgu dari SMK Durian Tunggal Melaka? Betul. Saya daripada SMK Durian Tunggal Melaka, Aiman. Oh, memang setiap pokok tak ada tunggal je durian memang dia, Cikgu. Memang istimewanya kita hanya ada satu saja. <laughs> <laughs> Tapi musim durian, Cikgu, jangan lupa jemput saya nanti, Cikgu. Eh. Pasti saya akan jemput, Aiman. Kita Iman. datang ke sana. Baik, <laughs> Cikgu. Sebelum Allah. kita mulakan kelas kita pada hari ini, apa kata kita buat SOP terlebih dahulu, Cikgu? Betul. Itu Silakan. sebaiknya. Okey, Cikgu kita kena cikgu, guna. Cikgu uh, tinggal di Melaka cikgu eh? Uh, saya memang berasal dari Melaka dan mengajar di Melaka eh, Aiman Ah, cikgu asal daripada mana cikgu? Saya asal Melaka juga? juga, Melaka juga. Oh, yeah. Okey cikgu, Dan cikgu Alhamdulillah mengajar tak... pun di uh, Melaka juga sehingga hari ini. Oh, berapa tahunlah cikgu? Uh, saya mengajar selama 12 tahun dah uh -huh. di SMK Jendran Tunggal. Okey cikgu, hmm. specialnya topik kita pada hari ini dalam hmm. subjek sains adalah berkaitan dengan genetik cikgu. Betul lah Iman. Mungkin cikgu boleh explain uh, sedikit tentang uh, genetik tu cikgu. Okey. Uh, genetik ini memang ada pada semua benda hidup, tak kiralah manusia ke haiwan ke tumbuhan ke memang kita memerlukan genetik dan ia memang berkait rapat dengan kehidupan kita sehari-hari naim. Ha, dan kita akan minta pelajar kita hari ini sama-sama berkongsi pengetahuan orang tentang genetik. Ah ha. okey cikgu saya dah excited ni nak yes. tahu tentang genetik ni. Betul. Bukan saya je excited cikgu murid-murid yeah. kita pun dah tak sabar dah. Nak mempelajari subjek kita pada yeah. hari ini, subjek sains berkaitan dengan genetik. Apa kata cikgu kita jemput murid-murid kita masuk ke dalam kelas kita? Jom. Ah, mana murid-murid kita? Ya. Yeah. Ah, dah bersedia ke belum? Oh, Okey. Ah. Mereka dengan pakaian raya masing-masing. Yeah. Masih lagi mood raya, Aiman. Baik, cikgu. Sebelum kita mulakan kelas, apa kata kita berkenalan dengan murid-murid kita terlebih dahulu. Kita nak berkenalan mula sekali dengan Fatin Farhana. Boleh kenalkan diri anda? Okey. Silakan, Fatin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Fatin Marhana binti Gapar dari SMK Nurang Tunggal Maka. Boleh panggil saya Fatin. Hai, oh. Abang Iman. Hai. Ah, meriah nampak tu. Itu uh, tudung raya ke tu Fatin? Hai, <laughs> tudung raya. Okey, seterusnya kita ada Tinesh Warma. Silakan. Selamat sejahtera. Saya Tini Serma anak Hakim Murti. Uh, uh. Saya dari sekolah menengah kebangsaan Durian Tunggal. Hai, uh. panggil saya Tini. Oh, Selamat, Selamat raya. Selamat hari <laughs> raya. Tini paling segak sekali dalam gambar-gambar <laughs> ni dia paling segak hari ni eh. Yeah. Okey, kita nak bersama dengan Ain Alwani. Silakan Ain. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Ain Alwani binti Abu Karim daripada SMK Lantungan Melaka. Boleh panggil saya Wani. Okey, terima kasih Ain dan kita seterusnya bersama dengan Lee Sung Yu. Silakan. Ah, on mikrofon tu. Ah, <laughs> dia terlupa nak on mic okey. Ah, Cemas mungkin agaknya. <laughs> ah, okey. Okey, boleh ke? Okey. Okay, okay. Selamat so, sejahtera nama saya Lee Sung Yu. Saya dari SMK Durian Tunggal. Boleh sebab panggil saya Lee. Okey Lee, thank you Lee. Seterusnya, kita bersama dengan Muhammad Az Zamir bin Mat Sani. Okey, Zamir. Silakan, Aa. Zamir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Hai, nama saya Muhammad Zamir bin Mat Sani. Saya dari Jendral, Melaka. Boleh panggil saya Zamir. Tak maklum, ya, Abang? Abang man. Okey, ni baju raya yang keberapa dah ni? <laughs> Nampak masih kemas lagi baju raya eh. Seminggu masyik... dia raya. <laughs> Okey, dah mesti ada 10 set tu jangan. <laughs> Kita nak uh, bersama yang terakhir bersama dengan Abdul Muntalib bin Abdul Razak. Silakan. Ha, manakah orangnya? Manakah Hai. gerangannya? Hai. Assalamualaikum. Okey, waalaikumsalam. Okey, okay, boleh kenalkan diri anda? Razak dari SMK Jalan Tenggara Melaka. Boleh panggil saya? Talib. Okey. Boleh panggil Talib eh? Talib. Ah, yeah. Nampak, dia punya gaya pun macam cikgu juga. Ya. Yeah. bakal pelapis guru akan datang. InsyaAllah. Oh, betul cikgu. Baik. Betul. Uh, jadi subjek sains ni antara subjek yang menjadi kegemaran ramai murid-murid kita. Especially di rumah cikgu. Sebab betul? dia ada melibatkan aktiviti, melibatkan praktikal dan sebagainya cikgu. Betul. Eh. Yeah. Baik. Uh, mungkin selepas ini cikgu uh, kita akan terus mempelajari tentang genetik ni kita nak tahu tak nak tahu juga genetik badan saya Betul. genetik uh, badan kawan-kawan kita di Betul. rumah ya. Uh, tapi sebelum tu apa kata cikgu kita berehat seketika boleh cikgu boleh boleh, boleh. jangan ke mana-mana selepas ini kita akan bertemu lagi dalam road to success SPM 2021 kembali selepas ini Didik TV KPM Hit TV KPM Didik TV KPM Saya memang minat dalam sajik sain ini kerana saya bercita-cita untuk menjadi seorang jurutera di masa akan datang dan saya berharap saya dapat memperoleh keputusan yang cemerlang dalam sajik sain ketika SPM nanti saya ingin mengucapkan semoga maju jaya kepada seluruh calon-calon SPM tahun 2021. Stay safe and stay healthy. Terima kasih. Saya suka dengan subjek ini kerana dengan mempelajari sains, kita dapat memahami dunia sekeliling dan membantu kita untuk membuat keputusan secara lebih rasional dan juga secara analisis. Saya amat seronok belajar subjek sains dan saya berharap agar mendapat A plus dalam SPM 2021 bagi subjek sains kegemaran saya ini. Saya suka mata pelajaran sains kerana subjek ini bukan sahaja dapat menambah ilmu pengetahuan saya. Saya juga dapat mempelajari pelbagai kepentingan sains yang boleh dikaitkan dengan kehidupan seharian. Selain itu, saya juga dapat melakukan aktiviti yang mencabar minda, terutama apabila melakukan uji kaji yang menarik. Selamat sejahtera. Saya suka dengan subjek ini kerana dari sekolah rendah, sains adalah mata pelajaran kegemaran saya kerana suka buat eksperimen terhadap sesuatu dan tunjuk untuk dapat keputusan eksperimen itu. Saya semangat dan percayakan akan dapat A plus dalam sains SPM nanti. Didik TV KPM. Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Kalau tanya saya pun cikgu, saya pun seronok belajar subjek sains ni. Sebab apa cikgu? Yeah. Sebab belajar dengan cikgu Raimi. <laughs> Itu. Sebab apa cikgu? Ah memang cikgu yang cukup-cukup Berpengalaman pengalaman dalam bidang ni. Cikgu berapa tahun cikgu? Ah uh, saya dah 12 tahun. Wow. Uh, dan saya ada yang uniknya Aiman saya ada tagline yeah. tak handsome tak apa, yang penting science A+. Oh, ah. tak handsome tak apa, yang penting science, science A+. A, A Betul. Ah okey, jadi murid-murid kita pun dah tersenyum lebar dah sebut pasal A+ tadi adakah murid-murid anda semua dah bersedia tunjuk good sikit ah kalau dah bersedia Okey, yeah. mereka Semua dah bersedia dah. Saya excited dah, cikgu. nak belajar ini Aiman. Saya excited nak belajar. Jadi cumanya murid-murid kita di rumah tu, cikgu, tertanya-tanya, ada rama-rama pula dekat sebelah tu cikgu. <laughs> Tapi lepas ni cikgu akan explain eh. Betul, saya okay. saya akan terangkan apa sebenarnya dalam nama ni. murid-murid <laughs> mesti -murid nak tahu. Jadi kita tak sabar dah nak mulakan kelas kita pada hari ini dalam subjek sains iaitu topik genetik. Silakan cikgu. Baiklah, terima kasih Aiman dan kita harapkan pelajar-pelajar daripada SM Kidon Tunggal yang sedang online bersama Serimi ataupun pelajar-pelajar di seluruh Malaysia di hadapan Kaca TV untuk kita sama-sama belajar pada hari ini. So hari ini apa yang Serimi akan terangkan ialah berkenaan dengan bab 5 genetik tajuk tingkatan 4 di mana pelajar tahun SPM 2021 boleh gunakan sesi ini untuk ulang kaji bagi persiapan menduduki SPM 2021 dan pelajar Uh, terkata empat, dua boleh digunakan sebagai pembelajaran dari rumah. Tak gitu, Aiman? Betul, Cikgu. Okey. Mm -hmm. Jadi, sebelum kita melangkah lebih jauh, kita nak tahu apa yang terlintas dan apa yang nampak uh, pada skrin ini. Okey, mm -hmm. kita minta pelajar-pelajar dari SMK Don Tuan. Ah. Siapa yang suka rela nak berikan uh, komen apa yang dia nampak pada gambar yang pertama ini. Ada okay. Nak jawab, Sir? Okey, Zami. Teruskan, Zami. Apa ni? Orang oh, tu pakai ah, itu sudu itu ke gapo? X-Men. X-Men. Zami pernah tengok movie X-Men? Pernah saya. Seronok? Seronok. Okey, apa beza antara X-Men dengan manusia-manusia -man manusia yang lain? Ah, beza dia, X-Men ni genetik dia berlainan yang dikenali sebagai mutant. Sir. Betul. Pandailah Zami. Itu menunjukkan telah terima berlaku proses mutasi pada kromosomnya dan orang ini dikenali sebagai mutan. Okey, gambar yang kedua. Siapa nak komen eh? Saya, saya nak jawab boleh, sir? Okey, silakan Fatin. Apa yang Fatin nampak? Okay. Saya nampak ada seekor cicak yang oh. mana ekor dengan tubuh badan dia itu terputus. Okey, betul. Adakah ekor ini akan bercantum semula atau dia akan menghasilkan ekor yang baru, Fatin? Nah, cicak tersebut akan menghasilkan ekor yang baru. Okey, Fatin tahu tak macam mana ekor baru dia boleh terbentuk? Hmm, saya tak tahu. Okey, tak tahu tak apa, nanti Serimi akan terangkan selepas ini. Gambar yang ketiga, siapa yang boleh komen? Saya, ser. Okey, Wani, silakan Wani. Apa yang Wani nampak pada gambar yang ketiga ini? Gambar ketiga menunjukkan proses pembesaran manusia, ser. Okey, bagaimana dengan bilangan sel ini? daripada bayi menjadi sampailah dewasa? Berapa bilangan dia bertambah ke berkurang, Wani? bilangan sel akan bertambah. Okey betul jadi tahu kita, kita semakin membesar bilangan sel kita bertambah juga ada kaitan dengan kromosom dan juga genetik dan gambar yang keempat siapa yang boleh komen? Saya nak jawab sir? Okey Lee teruskan Lee. Uh, saya nampak ada enam orang bayi yang berbagai ciri contohnya ada rambut yang hitam ada yang rambut yang perang. Okey betul jadi apa yang Lee terangkan itu sebenarnya adalah perbezaan ciri yang kita namakan dia sebagai variasi. Okey, dan semua ini kita akan belajar dalam tajuk genetik. Dan untuk genetik ini, Aiman, perkara yang paling asas yang kita kena tahu ialah kromosom, DNA dan juga gen. Okey. Mm, dan murid-murid kita pun kita tengok berbeza je eh. Betul. Dan mereka pun berbeza gen. Ya, yeah, mereka berbeza gen <laughs> dan ini menunjukkan variasi yang berlaku dalam kalangan manusia, Aiman. Okey, okay, cikgu. Boleh tersambung, Aiman? Silakan, cikgu. Okey. Jadi kita nak mempelajari dekat mana itu kromosom, dekat mana DNA dan dekat mana gen sebenarnya. Murid-murid sekalian, kalau kita nak tahu semua benda hidup tak kira lah manusia, haiwan ataupun tumbuhan terdiri daripada sel. Benda hidup mengandungi sel. Jadi sel ini mempunyai nukleus. Di dalam nukleusnya Aiman, ya. kita akan jumpa struktur yang macam rama-rama ni. Oh. Okey, macam yang saya bawa ini. Jadi, ini kita namakan dia sebagai kromosom. saya ingat rama-rama, Cikgu. Bukan, Aiman. Nama dia ialah kromosom. Kromosom, dia, Cikgu. Kromosom, eh? Aiman. Okay. Dia berfungsi untuk apa? Untuk membawa maklumat genetik yang boleh diwariskan daripada generasi ke generasi. Kenapa Aiman handsome macam ni? Sebab Aiman mewarisi genetik daripada ayah dan ibunya. Terima kasih, Cikgu. Betul. Okey, sama-sama. Dan di dalam kromosom, kalau kita mendalami lagi Zoom lagi, kita akan jumpa asid DOC ribonuklik ataupun ramai orang lebih kenal perkataan DNA Aiman. Mm uh -huh. okay? Dan uniknya DNA ini adalah berbentuknya adalah seperti struktur helix ganda dua. Apa maksud struktur helix ganda dua Aiman? Uh -huh. Iaitu dua struktur yang berpintal. Okey, macam rambut kita pintalkan, struktur ini kita namakan dia sebagai helix ganda dua. Okey, hanya pada DNA saja dan kalau kita zoom lagi termasuk lagi dalam main-main dekat dalam DNA kita akan jumpa gen. Okey, kita akan jumpa gen dan kita akan belajar lebih mendalam lagi apa itu kromosom, apa itu DNA dan apa itu gen. Okey, boleh-boleh tengok slide yang saya sediakan hari ini. Okey, di dalam sel kita ada nukleus. Okey, dalam nukleus kita akan jumpa banyak kromosom contohnya manusia ada berapa kromosom Aiman? Hmm, saya rasa ada dua je kok. Dua? Ha uh ah. -huh. Okey, dua tambah <laughs> 44 Aiman. Oh. Betul je Pak Aiman. <laughs> Nampak tu Aiman Aiman bijak kita ada 46 kromosom. Yang penting confident je kau. Betul betul confident. Dan setiap kromosom ini dia terdiri pada asid nukleik dan juga protein dan dia akan menjadi satu molekul yang panjang Aiman. Kita namakan dia sebagai DNA. DNA. Okey, kita namakan dia sebagai DNA. Jadi Aiman tengok gambar dia. Okey, sebenarnya kromosom kita adalah berbentuk uh, halus yang mana? Macam saya boleh tunjukkan lukisan dia, Aiman? Okey, okey, okey. Asalnya kromosom okay. kita ialah adalah bentuk berbendang yang sangat halus, Aiman. Mm -hmm. Okey, ini adalah kromosom kita. Kemudian dia akan melakukan proses replikasi, Aiman. Mm -hmm. Replikasi DNA. Jadi dia akan berganda Aiman. Bentuk macam rama-rama ni tapi dia masih lagi kurus Aiman. Oh, okey. Dan kemudian baulah dia akan bertukar bentuk seperti ini Aiman. Dia akan oh. pendek dan tebal supaya boleh nampak. Okey. Okey, Aiman dah faham tak Aiman? Faham cikgu? Murid-murid faham tak sekarang? Faham. Ah. Okey, baguslah. Okey, kemudian kita masuk lagi dekat dalam DNA ini, kita akan jumpa gen Aiman. Mhm. Mm gen ni apa? Gen ni adalah unit yang paling kecil yang ada dekat dalam DNA mm -hmm. okey dia adalah unit yang paling ringkas dan tersusun pada segmen-segmen mm -hmm. yang ada pada DNA fungsinya ialah untuk membawa maklumat pewarisan mm -hmm. yang diwariskan dari generasi ke generasi. Ha, macam cikgu lebih kepada mak ke lebih kepada ayah? Sebab cikgu oh. petah berbicara Luar <laughs> petah bicara di mak ni Okey, sebenarnya jawapan Aiman tepat. <laughs> ya cikgu okay. eh. Jadi memang diwarisi kebolehan tu daripada mak kan? Oh. Ah, tapi handsomenya daripada ayah. Oh gitu okay, betul. <laughs> betul. tak tu dua ni kan? Okey. Alright Aiman. Seterusnya kalau murid-murid dah tahu jom kita buat uji minda. Boleh, tak gunalah kalau kita belajar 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 tapi mereka tak faham apa yang Seremi ajarkan. Mm -hmm. Okey, siapa sekerele nak jawab? Okey, boleh tak saya cuba jawab? Okey, teenagers yang paling handsome dekat sana, gambar dekat depan ini ialah gambar sel haiwan. Kalau kita tengok dalam sel haiwan, kita akan jumpa satu struktur yang Seremi bulatkan warna merah ini. Teenagers, apakah nama struktur tersebut? Di dalam sel kita akan jumpa nukleus. Pandai Tinesh. Kalau kita zoom lagi dekat dalam nukleus uh, Tinesh, kita akan jumpa struktur yang macam rama-rama apa Aiman cakap tadi. Okey, apa nama ini? Itu adalah kromosom. Apa fungsi kromosom Tinesh? Membawa maklumat genetik. Pandai tepukan untuk ini. <laughs> Wah, very good lah. Dah lah handsome berpakaian busana India hari ini. Okey, seterusnya, siapa suka rela nak jawab soalan serimi? Siapa nak jawab? Okey, silakan. Boleh saya cuba jawab, Sir? Okey, okay. okay. Mutalib. macam kita punya Tok Sidang, kan? Okey, <laughs> Mutalib Tok Sidang kita. Kalau kita zoom lagi dekat dalam kromosom ini, kita akan jumpa struktur seperti yang Seremi bulatkan ini. Soalan dia, apakah nama struktur tersebut? Okey, nama struktur tu ialah DNA, Sir. Sebab dia berbentuk helix ganda dua. Betul. Pandai lah Talib. Kalau kita zoom lagi kat dalam ni. Alright, segmen yang kecil ini Talib. Yang paling halus sekali. Apakah nama struktur tersebut? Okey, so kalau kita zoom lagi, kita akan nampak unit paling kecil dalam pewarisan yang dipanggil sebagai gen. Okey, soalan trik untuk Mutalib. Apa fungsi gen? Fungsi gen ialah membawa maklumat genetik, sir. Betul, pandai. Tepukan untuk Talik. Okey, wah, tanya Talik. Jadi, maknanya apa yang kita belajar hari ini, murid-murid betul-betul faham mm -hmm. membezakan antara kromosom, DNA ataupun gen. Okey, seterusnya, Aiman, kita boleh tak sambung lagi? Silakan juga. Kita jika. akan tengok lebih uh, spesifik lagi, lebih mendalam berkenaan dengan kromosom. Seperti Aiman cakap tadi, kita ada sebanyak 46 kromosom. Setiap spesies kat dunia ni tak sama, kuda berbeza, ikan bilis berbeza, pokok berbeza, tetapi manusia normal kita ada 46 kromosom Aiman. Mm -hmm. Daripada 46 kromosom ini kita boleh a uh, klaskan kepada dua kategori, okay. satu ialah kromosom autosom dan satu ialah kromosom seks. Okey, kenapa jumlahnya ialah 46 Aiman? Mm -hmm. Sebab jumlahnya ialah 23 datangnya daripada sperma ayah, uh -huh. 23 daripada ovum ibu. Oh jumlah 23 tambah 23 berapa Iman? 46 cikgu. Yes, lahirlah manusia normal mm -hmm. 46. So, kalau kita tengok nombor 1 sampai nombor 2, ialah pasangan Iman. Mhm. Mm Kenapa pasangan? Sebab satu datangnya daripada ibu, satu datangnya daripada ayah. Ayah. Mm -hmm. Dan kita namakan pasangan ini ialah kromosom homolog. Oh. Homolog maksudnya kromosom yang sama jenis. Okey, yang berpadanan. Jadi, kita ada 44 kromosom yang dinamakan dia sebagai kromosom autosom. Oh, okay. Ada fungsi dia Imin. Mm -hmm. Apa fungsi kromosom autosom ni? Fungsinya adalah untuk menentukan ciri-ciri yang ada pada individu selain daripada ciri jantina. Okey. Contohnya warna rambut, warna mata, warna kulit, lesung pipit. Aiman ada lesung pipit kan? Saya lesung batu je. Lesung batu. Okey. Okay. Nampak, eh? Uh, boleh, <laughs> boleh tumbuh tu tumbuk, <laughs> kan, <laughs> Tumbuh yeah. Okey. Alright. Itu yang adalah ditentukan oleh kromosom autosom. Berbeza pula kalau yang saya bulatkan warna merah ini Aiman. Oh. Kita ada XY, kita ada XX. Kita namakan dia sebagai kromosom seks. Oh, okay. Apa juga. itu kromosom seks? Dia ialah kromosom sepasang yang menentukan jantina mm -hmm. sama ada lelaki ataupun perempuan. Mm -hmm. Jadi kita ada dua, XX dan juga XY. Mm -hmm. Saya nak tanya Aiman lah. Alamak. Soalan ni jangan susah sangat, cikgu eh. Saya bagi yang paling susah. Okey, cikgu. <laughs> Okey, Aiman. Agak-agak Aiman yang XY ke ataupun XX eh? Uh, sebab saya biasa tengok uh, nombor plate tu dia XY, cikgu. Saya ambil XY, cikgu. XY. Aiman yakin nak kunci jawapan? Saya kunci, cikgu. Kunci. Okey, kita tengok adakah jawapan Aiman betul. Adakah Aiman ialah XY? Okay. Jawapannya... Tiring! Ya. Betul! Sebab tu saya, saya, masih keras lagi. Okey, tepukkan untuk Abah Iman. <laughs> Okey, terima Iman masih lagi XY. Ya? Yakin, masih eh? Okey, ha. betul Iman. Kalau XY ialah untuk lelaki. Kalau XX, ia akan melahirkan seorang oh, perempuan. Oh, itu bezanya cikgu. Eh? Ya? Betul. Jadi mm -hmm. kalau kita tengok pada kromosom, kalau bentuk tu adalah sama, bermakna dia adalah urut yang sama. So, okay. dia adalah XX. Kalau mm -hmm. tengok satu besar, satu kecil bermakna ialah huruf yang berbeza. So dia X XY. Jadi dapatlah anak lelaki. Mm. Oh, faham cikgu? Okay, kan, faham cikgu? Senang tak sains? Senang sains cikgu. Okey. Mm -hmm. Alright dan seterusnya Aiman. Mm -hmm. Okey, sebelum tu tak tanya murid faham tak faham ni. Mm -hmm. Kan Serimi syok show je mengajar, murid tak faham. <laughs> Betul tak Aiman? Saya <laughs> nak tanya. Ah, saya dah agak dah, dah mesti ada yang nak tanya soalan. Okey, silakan. Okey. Okay. se so, apa akan jadi apabila ah, bila kromosom kita tu terlebih ataupun terkurang ah hmm kalau maklusa normal 46 kan betul alamak soalan Fatin ni betul-betul mencabar <laughs> sebenarnya okey terima kasih Fatin mm -hmm. sebenarnya kalau kita berlebihan atau berkurangan kromosom mm -hmm. ia adalah yang diterangkan oleh Zamir pada Mula-mula tadi berkenaan yeah. dengan X-men. Oh. Kalau orang tu berlebihan kromosom <laughs> ataupun uh, uh, berkurangan kromosom, orang tu mengalami mutasi kromosom aiman. Oh. Dan orang itu dikenali sebagai mutant. Okey, boleh jadi dan, superhero lah cikgu. Oh, eh? Tapi tu uh, dalam <laughs> dalam movie Jaiman. Okey, cikgu. Sebenarnya kalau dalam kehidupan seharian kita, kita ada sindrom down, mm -hmm. kita ada sindrom Klinefelter mm -hmm. dan juga sindrom Turner. Kesan mm -hmm. daripada perubahan bilangan kromosom iaitu lebih atau kurang daripada 46. Mhm. Mm kalau normal 46. Normal 4.6. Okey, Talib nanti kalau tengok tiba-tiba Syahira terbang tu awak jangan terkejut tau. Sebab <laughs> dia terlebih tu. <laughs> Sebab mungkin dia berlebihan kromozom Aiman eh. <laughs> Okey, alright. Baiklah, terima kasih Fatin. Okey, seterusnya kita nak belajar lebih mendalam Aiman mm -hmm. berkenaan dengan pembahagian sel. Okay, cikgu. Jadi pembahagian sel sebenarnya kita ada dua jenis iaitu mitosis dan juga meiosis. Okey, Aiman boleh sebut lagi sekali. Apa dia? Okey Cikgu, saya cuba ulang Cikgu. Okay. Mitosis dengan meiosis Cikgu. Okey, pandai. Alright, very good. Okey, baiklah. Jom kita tengok apakah perbezaan antara pembahagian sel secara mitosis mm -hmm. dan juga secara meiosis. Okey, yang pertamanya ialah mitosis dia berlaku pada sel soma. Murid-murid mm -hmm. sekalian yang sedang menonton di kaca televisyen sekarang di DDTV, KPM, apa itu sel soma? Sel soma ialah semua sel yang ada dekat badan kita. Dari mm -hmm. eh, hujung rambut sampai hujung kaki kecuali sel pembiakan. Oh. iaitu kalau mitosis berlaku pada sel soma, manakala sel pembiakan akan berlaku proses meiosis. Okey, Aiman? Okay. Dia okay, akan proses meiosis. Untuk apa fungsi meiosis ni? Mm -hmm. Fungsinya ialah untuk menghasilkan gamet. Aha. Ataupun sel pembiakan. Uh -huh. Okey. Jadi, sel pembiakan bagi lelaki, Aiman tahu tak? Uh, saya tak pastilah, cikgu. Okey. Biasa uh -huh. Aiman mesti tahu perkataan ini iaitu sperma. Oh, sperma. Sperma dengan sperma. Ya, cikgu. Okey, itu adalah gamet pembiakan bagi lelaki. Uh -huh. Manakala ovum ialah gamet pembiakan bagi perempuan. Oh. Jadi, ialah hasil daripada proses pembahagian sel secara meiosis. Okey. Uh -huh. Okey. Manakala uh, mitosis yang kedua ialah dia menghasilkan dua sel anak. Kenapa dia menghasilkan dua sel anak? Sebab mitosis ini dia membagi hanya sekali saja. Mm -hmm. Contohnya saya ada buah temikai kan. Okay. Saya belah kepada dua. Dapat berapa bahagian? Dapat dua bahagian. Dua bahagian. Juga. bahagian. Jadi mitosis akan masukkan dua sahaja sel anak. Oh. Berbeza dengan meiosis dia akan membagi sebanyak dua kali aiman. Mm -hmm. Dia namakan sebagai meiosis satu dan juga meiosis dua. Jadi kita bayangkan buah apel buah temikai ya main. Mm -hmm. 11 kali mengisi satu berapa? Mm. Dua bahagian. Dua. Saya belah lagi sekali yang dua itu dapat mm -hmm. berapa? Jadi empat bahagian. Empat. Bahagian, empat. Jadi meiosis akan ada dua pembahagian sel yang akhirnya akan masukkan empat sel anak. Oh. Aiman faham? Faham, Cikgu. Okey, bagus Aiman. Mm -hmm. Dan yang terakhir sekali untuk mitosis, okay, bilangan kromosom pada sel anak dikekalkan. Mm. Sama. Okay. Contohnya kita fotostat sahaja. Hmm. Kita copy paste sahaja, Aiman. Contohnya kalau ada individu tu ada 10 kromosom, dia buat mitosis, anak dia ada 2 kan? Uh -huh. Setiap anak tu 10 juga Aiman. Oh. Bilangan kromosom dia adalah sama. Okey, kalau manusia, hujung rambut kita kan, dia buat mitosis. Kita ada 46 kromosom rambut yang baru terbentuk tu Aiman mm -hmm. juga adalah 46. Okay. Sebab dia buat secara mitosis ke meiosis Aiman? Uh, secara uh, mitosis okay. pandai Aiman. Berbeza dengan meiosis bilangan ini kena separuh Aiman. Okay. Kena separuh. Hmm. Kenapa separuh? Sebab kita nak menghasilkan gamet iaitu mm -hmm. sel pembiakan spermang ovum. Betul. Kita nak melahirkan zuriat dan juga anak atau individu yang baru. Mm -hmm. So jumlahnya kena separuh. Contohnya kalau manusia 46 pada sperma ayah kita ada 23 kromosom, mm -hmm. half bagi dua mm -hmm. kalau ovum pun kita bagi dua 23 so bila sperma dengan ovum berlaku proses persenyawaan jumlahnya akan masuk berapa mm. 23 tambah 23 jadi 46 je jadilah koh. zygote dan akhirnya menjadi bayi oh jadi lah fungsi meiosis untuk menghasilkan gamet ataupun sel pembiakan. Mm -hmm. Macam kalau kita tengok a Zamil cikgu, dia ada 46 sel cikgu. Betul. Betul juga Pada kan? mana? Uh -huh. Sel somanya Aiman. Oh, sel Tapi somanya. Tapi kalau sperma Zamil ada berapa kan, mm -hmm. Uh, sperma Zameh uh, 23 cikgu. Betul. Sebab dia gamit. Betul. Dia Sel gamit pembiakan. Cik. Wah Aiman tengok. Baru belajar. Mm -hmm. Mesti kalau ambil SPM balik. Mesti dapat A+. Mm. Tapi uh, Talib saya tak pasti cikgu. Oh Talib saya kena fikir ha. balik ni. Dia mungkin lebih sikit. Sebab mungkin saya tengok. Dia rancak. Bila dia bercakap tu dia rancak sikit cikgu. Betul. Tadi ni mungkin muskil sikit saya lah. Okey okay. cikgu. Jadi kita tengok inilah dia. Kalau kita melihatkan hebatnya ciptaan Allah SWT dalam menciptakan perkara-perkara ini. Hmm. Dan perkara ini sampai kita boleh lihat secara teliti cikgu. Betul. Dan kalau sangat unik kan kejadian manusia ini. Tapi kita tengok cikgu. Kadang-kadang persamaan di antara ayah dan anak. Ayah dan mak itu. Melihatkan satu cerminan Pada diri kita sendiri cikgu eh Betul. Ah, Betul Yang mana kalau kita nak tengok Apalah anak kita akan jadi nanti Betul Tengok pada diri kita sendiri Betul Kalau kita pemalu Jenis pemalu cikgu Nanti anak kita jadi pemalu juga ke cikgu Okey ha. Aiman itu Ialah ciri-ciri Seperti itu Dia boleh disebabkan oleh Faktor fizikal Aiman. Oh, Boleh develop lah cikgu eh Dia boleh develop ha. Dia ha. boleh dibangunkan Cikgu okay? dulu pemalu tak cikgu Saya sangat pemalu Aiman <laughs> <laughs> Ya yeah, <ke> Cikgu pemalu <laughs> Okey Aiman okay, cikgu. sebelum kita berhenti Aiman kita ya. sikit uh, Ada ujian untuk pelajar kita. Ujian Kuri? untuk pelajar kita. Okey. Macam mana? Okey, silakan Jigo. Okey, kita buat uji minda mm -hmm. yang kedua. Tak guna kalau belajar tak diuji. Betul. Sama ada faham ke tak faham. Mm -hmm. Kita ada lapan gambar dekat skrin anda. Kita mm -hmm. minta murid-murid pada SMK dan Turgal untuk cuba nasib. Siapa nak bagi jawapan untuk gambar pertama dan kedua? Proses apa Ayin. yang terlibat? Okey, silakan Ain. Okey. Ain Alwani. Ya. Gambar, gambar pertama yang tu pertama dia apa, Ain? organ pembiakan bagi lelaki iaitu testis. Ia menghasilkan sperma. Betul. Jadi ia menjalankan proses meiosis. Ya, oh, okay. kita Betul, jawab, betul tak betul? Meiosis! Okey, tepat sekali. Tanya sebab dia adalah testis iaitu organ pembiakan lelaki untuk menghasilkan sperma. Mm -hmm. Okey, Ain, gambar gambar yang kedua, ni Gambar yang kedua tu apa, Wani? Gambar yang kedua pula menunjukkan kuku. Okey. Itu sel soma. Dia okay. menghasilkan tim menjalankan proses mitosis. Kita tengok jawapan Ain. Betul tak? Ya, yeah, betul. Oh. Ain Alamani pun jawapan betul. Mm. Temukan untuk Ain. Yeah. Sebab itulah Aiman kalau kita kata kuku hari ini, minggu depan panjang balik Aiman. Itulah, cikgu. Kenapa dia panjang? Sebab, sebab, sebab dekat ujung kuku dia ada sel sel soma yang hmm. membagi secara aktif. Mm -hmm. Secara mitosis. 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 Mm -hmm. Okey. Okay. Gambar yang ketiga. Siapa yang mau komen dan bagi jawapan? Proses apa terlibat? Saya yes, Isa. Okey Zamin, silakan. Ah uh, gambar tersebut ia menunjukkan anak pokok okay. yang melakukan mitosis. Tengok jawapan Zamin betul tak mitosis? Betul. Sebab mm -hmm. ialah sel soma dia akan buat proses mitosis. Proses mitosis. Okay, gambar okay. keempat ni pelik sikit je mm -hmm. yang ni. Nampak macam kambing biri-biri. <laughs> Nampak <laughs> macam tanduk seladang. <laughs> Zamin, apa gambar nombor 4 ni sebenarnya? Gambar keempat tersebut Menunjukkan ovari Orang Oh Bagi wanita Oh okay. Okay. Dia melakukan proses Meiosis untukkan Ovum Okay Pandai Jawapan dia adalah proses meiosis Zamin ni memang Pencinta wanita lah eh, Kalau kat sekolah tu Jadi tumpuan Gadis-gadis eh. Okay Jadi dia memang tahu Gambar ni adalah Gambar sistem biakan Wanita okay. Dan ini ialah ovari Iman. Dia menghasilkan Ovum Okey Okay, okay. Gambar yang kelima dan keenam. Siapa nak jawab? Silakan. Ada siapa? Oh, kita ada Tok Sidang sir. kita, Mu Talib. Sidang, sila talik. Okey, Tok Sidang, silakan. Gambar yang kelima. Okey, yang uh, untuk gambar gambar daun, sir. dia sesoma. Mm -hmm. Jadi, dia buat mitosis, sir. Mm -hmm. Okey, betul. Mitosis jawapan Talib. Gambar yang keenam tu, Talib, Apa ah, kata buat ke tu? Aha. Okey gambar yang keenam tu ialah enter sir. Enter ni merupakan organ pembiakan bagi tumbuhan jantan. Mm -hmm. Jadi dia membuat meiosis sir. Okey betul. Mm -hmm. Jadi apakah hasil daripada meiosis pada enter? Am tak uh, dia menghasilkan debunga sir. Debunga. Okey jawapan tadi tu betul tapi kena upgrade sikit tak untuk jawapan markah penuh. Jawapan ialah butir debunga. Boleh tak Okey, boleh sir. Okey, alright. Dan gambar yang ketujuh yang dan ke-8. Mm -hmm. Siapa suka rela nak jawab? Saya nak jawab, sir. Okey, Lee ah, akhirnya dapat dengan suara Lee kan. <laughs> Okey, Lee, gambar ketujuh tu gambar gambar apa, Lee? Uh, gambar tu, tujuh menunjukkan rambut, sir. Okey, rambut. Jadi, ha. Macam dia rambut, buat proses sir je tu. Oh, ah, tu lah rambut sir ke Lee? <laughs> okay, Lee cakap proses mitosis betul. Okay? Sebab tu lah kita terputuk rambut. Hari ini, sebulan akan datang, dia akan panjang balik. Kenapa panjang, Aiman? Sebab, Sebab, proses mitosis. Sebab pembahagian mitosis, mitosis hmm. tadi. Okay. Dan gambar yang terakhir, yang ke-8, Lee. Teruskan, Lee. gambar 8 menunjukkan stoma melalui proses mitosis. Okey, dia buat proses mitosis eh bukan tu. Ha ha. Oh, Fatin bagi jawapan bukan, lain eh. Lah. celah a oh. Lee sebenarnya. Tak sebenarnya itu ada. bukan Itu adalah ovul. Ovul itu adalah sistem pembiakan bagi betina dekat tumbuhan tau Lee. Oh, okey. Okay. Okay. Baik. Okey, terima kasih Fatin. Kalau dia ialah ovule, dia akan menghasilkan mayosis betul tak, Sir? Okey. Jadi jawapan dia ialah ovule yang dihasilkan oleh ovari pada organ pembiakan bagi tumbuhan. Hmm. Jadi terima kasih Fatin. Inilah semangat dalam uh, kekitaan kita dalam satu kelas atau sekolah. Oh, Okey, okay. so terima Bagus kasih lah Fatin, terima kasih So jawapannya memang betul iaitu proses meiosis untuk menghasilkan ovium. Ha, kalau cikgu tak datang sekolah nanti cikgu jangan bimbang cikgu. Okay. Sebab kita ada Syaira. Aduh. <laughs> Okey cikgu kita berehat seketika. Murid-murid jangan ke mana-mana. Lepas ni ada aktiviti yang mungkin cikgu nak buat bersama dengan murid sebentar lagi. Okey ketika road to success SPM 2021 kembali selepas ini Dide TV KPM Dide TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Okey, Cikgu. Kita nak sembang-sembang uh, sikitlah dengan a uh, uh, Tinesh. Uh, Tinesh, apakah uh, pakaian yang anda sedang pakai sekarang ni Tinesh? Boleh cerita kat kita sikit tak? Nampak special hari ni. Ah. Uh, ini pakaian uh, tradisional orang India. Wow. Kalau biasanya pakai waktu bila ni? uh, semasa perkahwinan atau sembahyang Oh, tak lama dah tu cikgu. Ya. Ah, buat Tinesh Santi jangan lupa jemput saya eh waktu hari perkahwinan nanti eh. Boleh eh? Dia dah ada girlfriend dah Iman. Ya yeah, cikgu. Ya yeah, saya oh, tahu. Oh, okey. Bocor rasanya cikgu. Bocor rasanya. Okey, bye. Terima kasih Tinesh. Kita seronok cikgu sebab murid-murid yeah. kita semangat dalam Betul. kelas pun mereka pakai pakaian yang hebat-hebat cikgu Betul. ya. Betul. Nak tunjukkan motivasinya mereka nak menduduki SPM pada tahun ini, Iman. Oh, kita okay. kena bersaing dan juga berjuang sehingga ke Uh, penama Aiman Betul Allah. cikgu? Betul. Oh, Okey, jadi sekarang ni cikgu kita nak kenal dengan lebih lanjut berkaitan dengan sel mitosis cikgu, ya Aiman. Eh? Ya betul, pembahagian oh, sel okay. mitosis Aiman. Silakan cikgu. Okey. Jadi murid-murid kita dah tahu dah tadi ada dua jenis pembahagian sel, yang pertama ialah mitosis dan juga meiosis. Pada kali ini kita akan mempelajari bagaimana proses mitosis itu berlaku dalam badan kita. Okey. Jadi mitosis ini ada empat fasa ya Aiman. Kita boleh pecahkan empat fasa yang dinamakan sebagai profasa metafasa, anafasa dan juga telofasa. Mm -hmm. Okey, cara nak ingat aimain? Mm -hmm. Mudah saja, formulanya ialah Pak mai. Pak Okey, p adalah untuk profasa, mm -hmm. m untuk metafasa, a untuk anafasa dan juga t untuk telofasa. Oh. Dan gambar-gambar yang serimi kami kongsikan pada hari ini ialah dalam buku teks yang dikeluarkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia KPM. Jadi murid-murid kat luar sana jangan risau, boleh jadikan buku teks sebagai rujukan kita pada hari mm. ini. Okey, Aiman dah bersedia belum? Saya dah bersedia juga. Kita akan pergi satu persatu, profasa, metafasa, anafasa, telofasa. Bagaimanakah uh, kromosom uh, memainkan perannya dalam pembahagian sel ini? Mm -hmm. Jadi, kita mulakan dengan proses profasa. Okey. Okey, okay. semasa profasa ini Aiman, kromosom sebenarnya kalau kita lihat pada gambar rajah ini Aiman, mm -hmm. okey, asalnya dia adalah satu je Aiman. Oh. Okay. asalnya satu. Dia satu je Imaan uh -huh. tetapi dia berlaku proses replikasi DNA. Okay. Dia akan berganda menjadi dua kromosom macam ini Aiman. Oh. Okey dan ini kita namakan dia sebagai kromatik. Satu ni nama sebagai kromatik. Uh -huh. Bila dia bergabung dia dah berganda macam ni dua Imaan macam uh -huh. rama-ramanya Okay. Kita nama dia sebagai kromatik kembar Aiman. Mhm. Mm dia okay, nama dia sebagai kromatik kembar. Kembar. Dan kromatik kembar ini dia akan bercantum dekat uh, kota bulatan warna hitam ni mm -hmm. Dan dia ada nama. Okey, siapa murid-murid yang mm -hmm. nak bagi contoh, apakah nama struktur yang warna hitam ini? Mm -hmm. Silakan. Ada tak? Syahira? Okey. Syahir, Alright, teruskan Syahira. Nama nama dia boleh dekat tengah-tengah tu adalah sentroma, betul tak? Betul. Hmm. Terima kasih. Okey jawapannya ialah sentromer, Aiman. Okay. Dia akan menghubungkan antara kromatid dan juga kromatid. Dia akan membentuk kromatid kembar. Mm -hmm. Okey dan semasa ini juga Aiman kita punya uh, membran nukleus akan menghilang mm -hmm. dan satu lagi unit yang penting kita namakan sebagai gentian gelendong. Oh. Jadi gentian gelendong ini dia macam satu struktur uh, fiber atau getah dia sangat fleksibel. dia boleh memanjang ataupun boleh memendek. Mm -hmm. Jadi fungsi ini adalah untuk membantu pergerakan kromosom. Okey, okay, itu saja profasa Aiman. Mm -hmm. Okey, ingat membran nukleus menghilang, awak tengok gendian gledung mula terbentuk. Itu adalah profasa. Okey, gambar mm. yang kedua ialah metafasa. Okey. Okey, metafasa ni Aiman, Aiman kena ingat meta ingat satah. Oh. Satah ingat meta, meta ingat apa? meta ingat sata. Sata. Mm -hmm. Jadi metafasa Aiman tengok je kataan meta, awak Aiman kena ingat perkataan sata. Oh. Di mana kromozom kembar ini akan tersusun mm -hmm. atau beratur pada sata katulistiwa. Oh. Mana sata katulistiwa itu, Aiman? Iaitu di tengah-tengah kromozom kita ini. Mm. Okey. Okay. Jadi dia akan metafasa kromozom ni akan beratur atau tersusun pada sata katulistiwa. Dan kita punya genteng gelendong ini akan melekat pada mana? Pada sentroma yang warna hitam tadi sering itu, oh. ditunjuk tadi itu. Okey, dia akan melekat pada sentroma kat sini. Mhm. Mm Okey. Boleh sambung Aiman? Boleh cikgu. Okey, dah tahu meta. Meta ingat sa, sata. Okey, murid-murid kat luar sana pun ingat eh. Meta ingat sata, sata ingat meta. Dan yang seterusnya ialah anafasa. Jadi Aiman, macamnya ingat anafasa ni? Mm -hmm. Okey, murid-murid sekalian boleh ingat perkataan anak itu ingat macam anak-anak. Okey. Oh, okay. Anak-anak kan suka berlari ke kiri ke kanan, ke atas ke bawah. <laughs> Jadi anafasa kita dapat lihat di mana kromosom kita akan berpisah, bercah. Berpisah. Ni tadi nama ialah uh, kromosom ataupun kromatik kembar dia akan terpisah. Sentromanya oh. akan terbelah kepada dua. Membahagi kepada dua dan menyebabkan kromatik ini bergerak ke kutub dan bergerak ke kutub macam ni jadi dia akan bergerak ke kutub yang beten tangan Tangin. sama ada kiri ke kanan hmm. ataupun kadang atas dan juga bawah hmm. kita nama sebagai kutub berlainan hmm, jadi kalau ingat anak saja hmm. sentroma akan pecah dan dia mula bergerak ke kutub yang Beten tangan sebab an anak suka berlari hmm. betul iman hmm. betul cikgu yes dan gambar yang keempat atau proses yang keempat namanya adalah telofasa okey iman Telur fasa ni dia ambil kataan telur. Mm -hmm. Telur ni Aiman bayangkan macam telur ayam. Mm -hmm. Telur ayam macam mana bentuknya Aiman? Bentuknya bujur cikgu. Bujur bulat-bulat kan? Betul. Okey, macam itulah juga semasa proses telur fasa murid-murid sekalian. Daripada mm -hmm. satu sel kita punya kromatik tadi dah sampai ke kutub bertentangan, membran nukleus akan terbentuk semula dan sitoplasma akan mencerut. Masuk mencerut tu dia akan mengecil sehinggalah dia akan ...terpisah. Oh. menghasilkan berapa sel anak dua dua sel hmm. anak pandai aiman jadi hmm. kromatik dah sampai ke kutub membran nukes terbentuk semula sitoplasma akan bahagi kepada dua dan akhirnya akan masukkan dua sel anak oh aiman faham tak faham cikgu jadi kita ada berapa fasa kita ada empat fasa empat cikgu. fasa iaitu hmm. Profasa, hmm. Profasa, Pro fasa, profasa, profasa metafasa, metafasa, metafasa anafasa, anafasa, dan anafasa dan juga telefasa. cari ni apa aiman pak Uh, Pak Tam. Uh, Pak, Pak, Pak Mat. Mat. Pak Tam. <laughs> Pak Tak mana tu? Saya Aiman? sebab saya teringat tadi Muhammad Zamir. Oh, okay. Tu saya nak kata Pak Mat tu. Oh ya, yeah, salah Zamir lah kan. <laughs> Okey, jadi kalau murid-murid pun dah faham, kita uji minda Aiman. Boleh, cikgu. Saya nak uji Aiman juga boleh. Saya dulu, cikgu. Betul. Okey, tapi... Jadi kita akan buat mm -hmm. uh, pertandingan uh, Dai Aiman. <laughs> menentang murid-murid daripada SMK Durantunggal. Are you okay. ready? Ready. Already yeah, go. Okey, nah. kalau ready, nah. Okay, keluarkan handout yang Sir Remy bagi. Oh, Okey. Okey, tapi cikgu, It, saya boleh pakai tali hayat cikgu? Oh, ha. mungkin tidak boleh. Cikgu, eh? Tak boleh. <laughs> cikgu, saya so, cik ke sana cikgu? Okey, silakan Aiman, oh, kita okay. jaga jarak sosial kita. Ha, ah, saya punya tali hayat saya abang-abang kamera saya ni. Oh, boleh. Abang-abang kamera memang kita tahu hari ini memang <laughs> okay. hebat dan mereka belajar sains memang eh. Betul cikgu? Okey, jadi kita akan tengok juga pelajar boleh keluarkan juga mm -hmm. boleh buat sekarang Dalam kiraan satu dua, tiga. Pertandingan mitosis 2021. Okey, okay. okay. mana satu lagi? Kita deh. ada profasa, kita ada metafasa, telur anafasa dan juga telur fasa. Okay. So Aiman tampal, tengok gambar tadi macam mana proses mitosis berlaku. Okey, cikgu. Saya cuba cikgu eh. Okey. Okay. Uh, okay. Okey. Okey. Satu sini cikgu. Oh, balik cikgu. Okey. Okay. Oh, Bos Kaiman nak okay. nak kata tu. Okey. Okey. Oh, okay. Alright. Okey, sorry cikgu. Okey. Nanti kita tak tahu pula jawapan tu betul atau salah, Iman. Aha. Okey. Ah, uh, okey. Fuh, betul lah. Oh. Aha. Okey. Bang, betul bang eh? kita <laughs> tak tahu tak tahu jawapan tu betul atau salah kan? Okey. Okey. Ini adalah jawapan Aiman. Tepukan ya. untuk Aiman. Okey, murid-murid SMK itu dah siap belum? Dah siap belum? Dah. Okey, da. kalau dah tertunjuk jawapan murid-murid, kita akan bandingkan dengan jawapan Abang Aiman. Ya. Oh, belum tampal lagi. Okey, cepat tampal, Lee. Okey, Lee belum tunjuk lagi. Okey. Alright, kita ada Profasa tengok jawapan Aiman, kromosom tebal, genteng liu terbentuk. Metafasa dia berbaris pada sata katulistiwa. Gambar yang ketiga ialah kromatid terpisah dan juga bergerak ke kutub bertentangan. Dan gambar yang keempat telur fasa menghasilkan dua sel anak. Jawapan Aiman betul tepat. Cikgu. Ya Allah, ya Tuhan kepandangnya uh, Aiman ya ni. Alhamdulillah, Cikgu. Saya, saya nak keluar sekejap, Cikgu boleh? Boleh. Saya, saya nak tukar kot warna putih. Ah, doktor, Sebab sepoda. saya nak jadi doktor, Cikgu. Doktor. Okey, Cikgu. <laughs> jadi kita memang perlukan banyak doktor sekarang yang Aiman. Betul, ya, Sebagai frontliner kita. Yeah. Mereka dah penat bertugas. Kita harapkan sokongan kita semua. Betul, Mungkin okay, Aiman boleh jadi doktor juga. Mhm. Ah. Okey cikgu. Jadi kalau kita tengok uh, tentang proses uh, keadaan uh, metafasa, anafasa, uh, telofasa ni cikgu, inilah Uh, satu yang kita lihatkan kejadian uh, dalam mitosis sigo, eh mitosis oh, Okay. Sigo. jadi kita ada sedikit masa lagi eh, main. ada uh, murid, -murid dekat uh, kat, uh, SMK juga jawapannya semua dah betul okay. kita nak uji murid dekat rumah okey okey adakah sigo. mereka dapat membezakan antara profasa metafasa anafasa dan juga telofasa mhm mm okey murid-murid dekat luar tengok skrin TV anda Okay. gambar yang pertama ini dia beratur pada sata ka jawapannya apa Jeng jeng jawapannya adalah metafasa. Metafasa dia berlaku pada kata khatulis tiwa. Gambar kedua gentian gelendong terbentuk, membran nukleus menghilang, kromosom menebal dan juga memendik. Apa jawapan dia? Jawapannya. Deng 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 profasa. Dan gambar yang ketiga tengok daripada satu sel terbelah jadi dua macam dua telur berbeza. Ni proses apa? Jawapannya ialah Of course lah, telur, telur, fasa. Dan yang terakhir, hmm. kromatik dah berpisah ke anak-anak nak -anak, anak -anak, -anak, anak, -anak berdua ke kanan. Kian <laughs> Jawapan dia ialah anak fasa. Anak fasa Iman. Oh, Jadi senang okay. tak mitosis ni? Ah, Seronok cikgu. Kita boleh faham. Jadi tentang, kita ingat uh -huh. Pak Mat iaitu profasa, metafasa, Anak Fasa yang terakhir. Ah, uh, telur Fasa. Telur Fasa. Bijak Aiman. Boleh okay, jadi cikgu. Aiman. Boleh cikgu eh? Ya, yeah, boleh okay, Okey, mungkin cikgu nak bagi nasihat sikit dekat murid-murid kita. Ya, mungkin one day nanti jadi doktor cikgu. Yeah. Senang pergi hospital Free cikgu. <laughs> Betul. Silakan cikgu. Okey, jadi uh, kepada murid-murid yang berada di seluruh Malaysia, tak kira di mana juga anda berada, jadi uh, belajarlah sains oh. okey mendalami ilmu sains supaya nanti anda boleh keluar sana menjadi seorang uh, pakar perubatan ataupun pekerja dari, uh, daripada pusat kesihatan uh, Kementerian Kesihatan supaya apa I supaya kita dapat menyediakan pelapis-pelapis negara mm -hmm. yang akan meneruskan perjuangan frontline frontline kita yang telah bertugas hari ini mm -hmm. bukan setakat berhenti hari ini saja tetapi insyaallahlah merekalah yang akan menjadi pelapis kepada masa akan datang Aiman. Ya betul cikgu. Ha, yeah. jadi nampak saya saya tengok cikgu punya semangat tu pun ha, <laughs> ah, orang kata apa dah memberikan kita satu uh, aura yang kuat untuk Insya kita Allah, jadi seorang peranan seorang guru. Peranan kan, seorang guru, kita bagi motivasi cikgu. kat mereka supaya so, mereka <laughs> menjadi lebih baik daripada semalam. Uh, okay? Ini ini cikgu yeah. saya ke cikgu BM <laughs> <laughs> Kita berada sekali cikgu? Murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini Road to Success SPM 2021. Yeah. Okay. Didik TV. KPM DD TV KPM Alright kembali dalam road to success SPM 2021. Okey cikgu. Cikgu uh, cuba tengok sikit cikgu. Kalau saya uh, rambut kerenting, okey tak cikgu? Ah ha, sebab saya tengok orang rambut kerinting ni kadang smart juga cikgu. Betul. Uh, jadi kalau kerinting itu Aha. Aiman dia juga disebabkan oleh genetik juga oh, Aiman. Oh genetik. Dan ia tak boleh nak ditukar. Aiman oh. Dia kekal. Contohnya kalau Aiman rambut kerinting kita nak luruskan pergi rebonding <laughs> sampai masa nanti dia akan, dia akan kerinting balik Aiman. Oh. Sebab apa dia dah ter, terletak dekat dalam genetik kita Aiman. Itu gen cikgu eh? Yes betul. Yang dia yang paling kecil cikgu eh. Betul yang paling kecil oh, sekali. dia bawa maklumat pewarisan yang kita wariskan daripada satu generasi ke generasi yang lain. Oh, saya saya satu lagi cikgu saya, saya nak uh, muka macam li. Muka macam li. Ha. Okey. So, uh, saya saya nak putih macam li. Jadi saya tahu <laughs> nak bantu Aiman lain Aiman kena bagi lah. kena <laughs> buat plastik surgery. <laughs> Gurau Aiman eh. Okey cikgu. Seronja cikgu. Okey. Baiklah kita tadi dah belajar tentang mitosis dia Aiman. Sekarang mm -hmm. ni kita sambung lagi sikit lagi tentang meiosis ni. Okey. Jadi meiosis ini macam saya terangkan pada mula-mula tadi, dia ada sebanyak dua kali pembahagian saya, iaitu meiosis 1 dan juga meiosis Dua... Proses ni masih sama lagi... Profasa... Metafasa... Dan juga Anafasa... Dan juga Telefasa... Bezanya kalau mahasis satu... Dia ada satu belakang dia... Profasa hmm. satu... Metafasa satu... Dan seterusnya... Kalau mahasis dua... Dia akan ada Profasa dua... Metafasa dua... Anafasa dua... Dan seterusnya Aiman... Itu dia perbezaan dia Aiman... Dan... Okey... Okay, kita akan terangkan satu persatu... Dengan cepat Aiman... Sebab orang-orang mm -hmm. pun dah belajar... Dah pun... Mm -hmm. Kita hanya... Uh, flashback balik... Okey... So Profasa satu ini... Dia macam proses mitosis juga Aiman cikgu okay, tetapi ada sedikit perbezaan dekat sini dia akan berlaku pasangan kromozom homolog macam saya cakap tadi kromozom homolog ni adalah satu daripada ayah satu daripada ibu oh. maskan kita jadi ke Aiman dalam badan Aiman ada satu kromozom pada ayah satu kromozom pada ibu mm -hmm. jadi kita namakan dia sebagai kromozom homolog oh. apa yang jadi kat sini Aiman akan berlaku satu proses di mana satu segmen DNA dengan satu segmen DNA ni akan bersilangan Aiman macam ni bersilang Okey, okey. Maafkan saya. Okey, macam ni. Satu segmen DNA kaki dia ni, dengan kaki ni akan bersilang macam ni, Aiman. Oh, okey. Dan apa nama proses ini? Siapa nak jawab? Mhm. Yes, saya, sir. Okey, Wanni, apa dia? Proses itu dinamakan proses uh, pertukaran maklumat genetik, sir. Okey, okey. Itu jawapan bagi Wanni. Sebenarnya Wanni, bukan jawapan dia tu. Proses ini mm -hmm. adalah proses pindah silang. Oh okay. pindah silang. Pindah silang. Mm -hmm. Dan apa dia punya fungsi iaitu pertukaran maklumat genetik. Faham tak awak ni? Bomzer. Okey, eh. okay. all right. Jadi itu kita namakan sebagai pindah pindah silang. silang. Jadi macam ni pindah silang Aiman. Okey, ni. Okay. Genetik ini akan bertukar. Okey, saya letak kat sini. Okey, dengan sini dia akan saling bertukar macam ini Aiman. Oh. Macam ni Aiman. Bertukar kaki dia Cikgu. Yes. Aha. Alright. Dia jadi okay. macam ni Aiman. Kenapa jadi macam ni Aiman? Hmm. Dia adalah tukar genetik betul. Betul? Fungsinya ialah untuk menghasilkan variasi pada gamet Aiman. Hmm. Nanti bila dia terpisah, nanti Aiman, kita akan nampak empat gamet yang berbeza Aiman. Oho. Sebab itulah kalau kita datang daripada mak ayah yang sama, mm -hmm. kita ada lima orang adik-beradik -adik, contohnya, kita akan tetap ada perbezaan ciri-ciri. Okay. Ada yang kulit cerah sikit, mm -hmm. ada yang gelap, ada yang tinggi. <tuh> Kenapa jadi macam tu Aiman? Disebabkan oleh proses pindah silang ini, Aiman. Oh. Sebab wujudnya varia. Variasi. Faham tak, Aiman? Faham, Diego. Okey, hmm. saya Aiman dan murid-murid kat luar sana. Ha. Semua faham? Aha. Dalam dalam dia beradik, okay. uh, cikgu siapa paling handsome cikgu? Okey, kalau ada pada yang paling handsome saya rasa tak ada lain saya. Oh. <laughs> <laughs> tak tahu <bawa> hanya <yang> lain <laughs> eh. Okey, sebab saya yakin memang saya yang paling handsome uh, sekali Kalau man. macam tu uh, maknanya pertukaran maklumat tu uh, berlaku dengan berlaku dengan, dia, paling cantik sekali. Dengan paling cantik yes. sekali. <laughs> Indah yes. <And> silang ada <laughs> nama dia. Indah <laughs> silang. Okey, cikgu. Okay, cikgu. Teruskan, main. Silakan. Okey, seterusnya ialah proses metafasa satu macam saya cakap beratur pada sata katalis katalis Jadi kemozo beratur seterusnya pada satat istiwa oh. Okey, seterusnya ialah ana fasa 1. Mhm. Mm Okey, ana fasa 1. Jadi apa jadi ke ana fasa 1 ni? Mhm. Mm se se Ah okey. Terjadi okay, Fatin. okay, ah, <laughs> kenapa Fatin? Boleh saya nak terangkan pasal anak fasa satu ni dan telur fasa satu. Okey, boleh. Tapi dengan cepat satu minit je, Fatin. Okey. Ah bagi anak fasa satu, apa yang berlaku dekat situ? Uh, ah, hmm. akan berlakunya getian gelendung ini mengecut dan juga memendek. Hmm. Kromosom homolog tu dia akan terpisah dan bergerak ke kutub bertentangan. Selepas hmm. hmm. itu ah, terjadinya telur fasa satu. Apa yang berlaku di telur fasa satu itu adalah kromosom hmm kromosom ni dia telah sampai di kutub bertentangan -kutu uh -huh. dan sitoplasma itu akan mengecut uh -huh. dan menjadi kepada dua anak. Uh -huh. Lepas itu bila dah jadi kepada dua anak, apa yang jadinya bilangan kromosom anak dia tu uh, dia akan jadi separuh uh, daripada sel anak. Separuh daripada sel anak tau. Okey dan yeah. maka berakhirlah. Um, uh, apa apa orang panggil? Uh, Mayosis dah bermula lah. 2. dua. Oh, um. Ya Allah, ya Tuhan. Aku cikgu senang. dah boleh rehat, Cikgu? Betul lah. Cikgu dah boleh rehat. Kita dah ada pelapis Cikgu dah, Aiman. Eh? <laughs> Tapi okay. bergegar ke bro ni cikgu. <laughs> cikgu dia punya dia excited terangkan, tu terang tu Aiman. Okey, cikgu Jadi seterusnya. Memang siap. betul apa yang telah mm -hmm. Fatih terangkan. Kita sambung dengan Marisis 2 Aiman. Okey. Marisis 2 kita mulakan Profasa 2. Bagus kan? Pelajar perempuan ni sangat aktif. Betul cikgu. Sekolah pun mereka excited nak menerangkan. Okey. Okey, jadi fasa 2 ni sebenarnya dia sama macam proses pada mitosis tadi, mula-mula tadi. Di mana kita tengok gentian gelendung akan mula terbentuk, membran nukleus akan hilang, kan? Okay? Kita akan masuk ke proses yang seterusnya iaitu metafasa 2. Okey. Okey. Okay. okay. Ah, Talib. Oh, Talib pula. Tak cakap dalam perempuan. Dia tercabar dia juga. Kita cabar. Tercabar. Kita okay, bagi peluang talib. talib juga. Talib nak terangkan ke apa ni? Kena ke tandas. sila Talib. Terangkan. Oh, Okey, teruskan Talib. Satu minit. Okay. untuk metafasa dua ni seperti yang saya cakap kita ingat sata. Hmm. Sata tu ialah satu katulistiwa di mana kromosom akan tersusun di sata katulistiwa okay. dan gentian gelendong akan melekat di sentrum. Okey. Saya setuju ya Arif. <laughs> Hidup, atau gaduh atau gaduh. <laughs> <kak>, Tok sidang. <laughs> Okey, seterusnya. Okey, seterusnya ialah anak fasa 2 mm -hmm. seperti yang saya cakap ingat anak-anak akan berlari ke kanan, ke kiri, ke atas, ke bawah. Mm -hmm. So, semasa anak fasa 2 ni, uh, sentroma akan membagi dua mm -hmm. dan kromatik akan bergerak ke ke arah kutub yang bertentangan okay. iaitu sama ada ke atas dan ke bawah okay. atau ke kiri dan ke kanan. Okey, betul. Dan yang terakhir tadi, telofasa 2. Okey ialah telo fasa 2. Apabila uh, kromatik telah sampai ke kutubnya, uh -huh. uh, sitoplasma akan mencetak okay. dan akan menghasilkan empat anak okay. yang dipanggil sebagai gamet. Uh -huh. Syarat bilangan kromosom uh -huh. dalam sel anak mestilah separuh daripada biji dan kromosom daripada sel induk. Okey, uh -huh. betul lah jawapan tadi. Penerangan ini sangat jelas oh. lagi sekali. Tepukan untuk tali. <laughs> ya Allah. Oh, ya biasa itu. cikgu. Dua-dua hebat. Betul. Laki hebat, perempuan pun hebat. Betul. Memang hebat. Saya mm -hmm. rasa macam senang jadi cikgu lepas ni. <laughs> okay, dah ada pelapis jadi cikgu juga. <laughs> Okey dan kita oh, ada okay, penutup cikgu. Aiman mm -hmm. okey dan ini ialah perbandingan antara mitosis dan juga oh, meiosis. Okay. Kita okay. tinggalkan kerja rumah untuk murid-murid kita betul? cikgu boleh, boleh. boleh. Ha, kita Mereka kena cari perbandingan antara persamaan dan juga okay. perbezaan mitosis dan juga meiosis. Nanti jangan lupa upload dekat Facebook dan Instagram dekat betul eh. seri ni boleh cek okey <laughs> okey <laughs> okay, cikgu okay. terima kasih banyak kita ucapkan kepada cikgu Raimi dan murid-murid kita yang luar biasa sempoilah cikgu okay. dari SMK Durian Tunga Melaka, nanti one day nanti mesti nak jumpa dengan anda semua memang Insya Allah. awesome, okay cikgu terima kasih cikgu. Sama -sama. terima kasih murid-murid, ada rezeki kita jumpa lagi Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh, bye-bye Bye Didik TV KPM Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi taala Wabarakatuh saya Mat Sani bin Abdul Jalil dan isteri Zaitun binti Husin Ibu bapa kepada Muhammad Zamir bin Mat Sani Kami sekeluarga berharap anak kami mempunyai keputusan cemerlang SPM 2021 tahun ini A plus terutama subjek sains Hai, saya Linda Kwan, ibu dari kepada Lee Song Yu Saya berharap Uh, keputusan anak saya untuk tahun ini SPM ini uh, boleh mendapat keputusan yang cemerlang Terutamanya di bidang sains Okay, thank you Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saya Katmiza Binti Dahlan, ibu kepada Fatih Farhana B34 Harapan saya semoga Fatih Farhana dapat A+, dalam subjek sains SPM tahun 2021